Ada rekod tak? Ha? Dah, dah rakam. Dah. Dah rakam lah situ. Dah, tindak. Okey dah. Okey. Jauh-jauh sikit. Satu kilo, Michael. Okay, bye. Okay, jauh eh. Eh, macam mana you nampak fly jauh-jauh ni? Gyro ada. Tak jauh lagi. Ha? Gyro ada. Michael. Ha? Mana jauh? Tak jauh lagi. Memang tak jauh, dekat je. Pakai VB. Baru 118 meter saja. Ini dekat saja. Oh, ni bukan ni bateri. Ini tinggi. Ini kilometer. Jarak. Tak tahu jarak kat mana. Ini skin. Awak boleh rakam dengan abang abang Timbo ni tu akan telefon. Kari. Hmm? Abang boleh rakam dekat sana aktiviti dia. Oh, nak rakam eh? Boleh? Baik ambil dekat abang punya je. Dia nak dua-dua lah tu. Satu. Apa tu? Ha? Kenopi terkeluar. Nasib baik dekat sini. Ada. Tak ada fight. Teruknya. Landing eh? Betul lah tu bangau. Betul lah. Ha. Yang satu tenang, satu bangau. Yang bangau tu main sana. Ha. Dan baru okay, cakap. Dalam sungai. Ui, laju. Okay. Alright, terbaik. Jaya. Testing tu.